Okey, dalam ataupun takut daripada musuh semasa berada di medan perang. Kalau musuh itu lebih ramai jumlahnya, lebih canggih persenjataannya, timbullah perasaan khauf, takut itu. Itu adalah satu ibtilah dari Allah. Nah, bila perasaan itu ada seorang mukmin, perasaan itu akan memotivate, mendorong dirinya. Dia tidak akan takut kepada sesuatu selain daripada hanya kepada Allah. La yakhafuna laumata laim. Hanya Allah yang ditakuti. Artinya ketika nampak musuh yang begitu besar dan ditakut-takuti oleh musuh di kalangan manusia, maka mereka malah semakin bertambah iman mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Misalnya dalam perang Al-Ahzab, ketika orang-orang munafikin mengatakan kepada orang-orang mukmin, takutlah kamu kepada musuh-musuh kamu, kaum musyrikin, bersatu padu dengan kabilah-kabilah Arab yang masih musyrik untuk menyerang kamu di Madinah, perang Khandaq itu. So ucapan yang diucapkan oleh orang-orang munafikin ke atas orang-orang mukminin ternyata malah menambah lagi iman mereka kepada Allah, dengan mengatakan ini adalah apa yang dijanjikan Allah Subhanahu wa taala kepada kami, dan benarlah Allah dan Rasulnya dalam janjinya itu. Lalu mereka mengatakan hasbunallah wa ni'mal wakil. Jadi ternyata bukan menambah takut, tapi lalu perasaan insting tadi yang takut diisi dengan keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala semakin lagi kuat. Kemudian yang keduanya, jadi al-khawf, yang kedua apa? Syai'un min al-khawf wal ju'. Al-ju' kelaparan, mungkin kerana berlaku musim kemarau umpamanya yang berpanjangan sehingga menjejaskan hasil pertanian, perkebunan. Al-ju' dia akan berlaku, dan bila sudah berlaku, seorang mukmin dia mesti bersedia sana, dia akan sabar menghadapinya. Lepas itu dia akan berusaha sebab-sebabnya. Sama ada sebab musabab itu yang boleh dikaji, diselidiki oleh manusia yang bersifat material, yaitu menyelidiki ayat kauniyah, atau yang keduanya mungkin ada hubung kait dengan karakter manusia. Ini kerana ada kalanya musim kemarau itu berlaku kerana dosa-dosa yang dilakukan oleh manusia. Ada kalanya kerana sebab itu. Sehingga dalam satu makna hadis yang lebih kurang, sekiranya di atas muka bumi ini tidak ada binatang-binatang yang hidup, yang melata, niscaya Allah tidak akan menurunkan hujan kerana dosa-dosa yang dilakukan oleh orang ramai, oleh manusia. Falaulal bahaim, kalau tidak kerana ada binatang-binatang ternak atau binatang buas, yakni binatang-binatang, maka Allah tidak akan menurunkan hujan. So, di sini tadi al-ju', kelaparan. Kemudian yang berikutnya apa? Wa naqsim minal amwal, dan kekurangan harta. Seorang bisnesmen mungkin dia rugi bisnesnya, mungkin keadaan bisnes itu down kerana sebab umpamanya berlaku mungkin banjir ke, peperangan ke, apa saja berupa yang menjejaskan al-amwal, atau mungkin hilang kerana satu musibah berupa banjir atau berupa earthquake, kebakaran, tsunami dan lain sebagainya. Kerana Allah menghendaki itu anytime. Kadang-kadang barangkali mungkin kena tanah longsor umpamanya kan. Bagaimana kalau Allah menghendaki, bila tanah longsor, rumah dan isi rumahnya semuanya tertimbus. Dan berlaku kalau Allah menghendaki, sekelip mata istilahnya. Wa naqsim minal amwal, hilang kerana sebab-sebab tertentu. Kemudian yang berikutnya wal anfus. Wal anfus, jiwa itu maksudnya ialah kehilangan orang yang disayangi, yakni al-maut, kerana sebab kematian. Di antara sebab kematian ialah sebab orang-orang mukminin sibuk di medan perang menghadapi kejahatan musuh-musuh Islam. Ada orang yang meninggal di medan perang sebagai syuhada. Tentu saja
keluarga yang ditinggalkan akan terasa begitu kehilangan, ya. Dan pasti mereka akan duka cita, akan sedih. Kalau bagi tahu sebelum dia berlaku kehilangan jiwa kerana sebab peperangan atau kerana sebab-sebab yang lainnya, maka orang mukmin mestilah sabar. Wal anfus, kehilangan, bahkan termasuk juga anfus, ya. Kadang-kadang lebih terasa berat mungkin bagi seseorang bila yang meninggal itu anaknya. Apalagi kalau anak itu anak masih kecil, sedang dicomel-comelnya, dia sedang seronok main, ya, budak-budak itu misalnya meninggal dunia, itu akan terasa sekali, ya.